أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pada pagi ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi tafsir ringkas. Insya-Allah pada hari ini kita akan bersama-sama dalam muka surat 399 daripada surah Al-Ankabut, insya-Allah. Pada pagi ini, insyaAllah, yang pertamanya saya cuba untuk mengingatkan kita kembali kepada tema daripada surah Al-Ankabut ini. Temanya adalah berkaitan dengan Al-Fitnah, iaitu maksudnya ialah cubaan, iaitu cubaan ini adalah satu perkara yang lumrah daripada Allah SWT, yang mana Allah SWT tidak akan membiarkan seorang yang berkata ataupun seorang yang mengaku bahawa dia ni adalah beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala akan menguji dia. Jadi maknanya Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan membiarkan kita begitu saja. Kalaulah kita ini mengaku kita ni baik, kita ni beriman, kita ni yakin dan sebagainya, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala akan mengirimkan ujian-ujiannya. Jadi ujian-ujian inilah dinamakan di dalam bahasa Arab sebagai al-fitnah. Iaitu di dalam bahasa Al-Quran juga adalah Al-Fitnah. Allah SWT sebutkan kat sini iaitu Fatanna. Fatanna artinya kami telah cuba. Jadi ujian ini adalah tidak sama dengan azab. Azab ni ialah maknanya ialah azab, iaitu bala daripada Allah SWT. Kerana bala ni adalah merupakan siasaan daripada Allah SWT yang akan menyiasa orang-orang yang tidak beriman dan sebagainya. Tetapi ujian ini adalah sebenarnya adalah merupakan Allah Subhanahu Wa Taala nak melihat kita betul ke kita ini beriman ataupun tidak. Allah Taala nak lihat kita ini betul ke kita boleh bersabar di atas ujian-ujian jika sekiranya kita ini mengaku bahawa kita ini adalah merupakan orang yang mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perkara ini adalah satu lumrah, perkara ini adalah menjadi satu sunnatullah kepada bukan saja kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kepada seluruh umat sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itulah kita baca hari ini pada muka surat 399, insya-Allah dia akan menceritakan bahawa perkara ini telah terjadi juga kepada umat-umat sebelum daripada Nabi Muhammad. Yang pertama sekali, Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam. Dan kemudian apa yang sedang kita baca pada pagi ini, pada muka surat 399 daripada Al-Quran ini adalah menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim AS. Jadi semalam, sesi sebelum daripada ini kita telah melihat bagaimana Allah Ta'ala telah menguji umat-umat Nabi Ibrahim, bahkan menguji Nabi Ibrahim itu sendiri dengan fitnah-fitnah ini. Jadi kita telah baca dalam muka surat 398 sebelum daripada ni bahawa Allah Ta'ala menceritakan banyak perkara yang berlaku kepada Nabi Ibrahim, apakah yang diungkapkan oleh Nabi Ibrahim kepada kaumnya, dan kemudian diselang-selikan juga sebagaimana mengikut ahli tafsir bahawa Allah Ta'ala juga menyebutkan tentang apa yang dikatakan oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW kepada orang Quraisy. Jadi maknanya diselang-seling, dan pada hari ini pada muka surat 399 ni kita akan melihat masih lagi perbualan yang berlaku di antara Nabi Ibrahim dengan kaumnya. Jadi maknanya cerita ni belum habis lagi, walaupun ada diselang-selikan dengan kisah-kisah yang berlaku di antara Nabi kita dan juga orang Quraisy. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Itu adalah ayat 24 yang saya baru bacakan tadi, iaitu ayat ini menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Iaitu apa Allah Ta'ala katakan di sini, فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ, iaitu Allah SWT menceritakan apakah jawapan, apakah reply yang dikatakan oleh umat Nabi Ibrahim ini.
Nabi Ibrahim dah berdakwah mereka, Nabi Ibrahim dah menceritakan kepada mereka macam-macam perkara apa yang akan berlaku jika sekiranya mereka ini tidak beriman, jika sekiranya mereka menolak dan sebagainya. Yang diberikan oleh kaum Nabi Ibrahim ini, dia kata apa? Balasannya ialah qalu uqtuluh au hariquh. Jawapannya ialah bunuh dia, bunuh Ibrahim tu ataupun bakar dia. Tengok, itulah jawapan yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan daripada kaum Nabi Ibrahim, dan juga mungkin akan berlaku juga kepada sesiapa saja yang membawa Islam daripada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni, daripada zaman Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sehinggalah mungkin kepada sampai kepada hari kiamat, itulah yang akan berlaku. Jadi ertinya kepada pendakwa-pendakwa Islam, kepada orang yang membawa Islam, jadi mereka ni kena bersabar. Mereka kena bersedia untuk menghadapi perkara-perkara ni. Jadi kalaulah perkara-perkara ni berlaku kepada mereka, mereka hendaklah ingat bahawa mereka jangan stop. Tak boleh stop daripada berdakwah, tak boleh stop daripada bekerja untuk menyeru manusia kepada Islam. Kenapa? Kerana bukan hanya umat Nabi Muhammad SAW saja, tetapi sejak daripada Nabi Ibrahim. Ni dah cerita ni dah ribu-ribu tahun ini, sebelum daripada Nabi Muhammad SAW pun dah berlaku benda yang sama. Jadi oleh kerana itu, maka kalau yang berlaku kepada Nabi Muhammad SAW dan juga para sahabat, ada yang dibakar, ada yang letakkan batu di atas dada, ada yang diheret dengan kuda di keliling Mekah dan sebagainya. Tapi bila mereka baca ayat-ayat ni, maka mereka boleh bersabar. Kenapa? Kerana perkara yang sama juga sebenarnya telah berlaku kepada sebelum daripada mereka, iaitu kepada Nabi Ibrahim sendiri. Nabi Ibrahim, orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang disebutkan Nabi Ibrahim ni gelarannya apa? Khalilullah, iaitu kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila berlaku macam tu, berlaku iaitu apa? Bunuhlah dia, bakar dia. Tapi apa yang berlaku, Allah Taala tak akan biarkan mereka buat macam tu kepada Nabi Ibrahim. Fa anjahullahu minan nar. Allah Taala selamatkan Nabi Ibrahim ni daripada api. Iaitu Allah Ta'ala katakan dalam tempat yang lain, dia kata salaman bardan wa salama. Bardan maknanya sejuk, api itu menjadi sejuk, dan kemudian sejuk ni bukan sejuk sampai menggigil, tapi ada pula perkataan selepas itu, salaman. Salaman artinya ialah selamat. Sejuk tapi sejuk api, tapi sejuk bukanlah menggigil sampai kesejukan, ada orang mati kerana sejuk . Tapi ini bukan, tapi sebab selamat pula. Jadi tidak adalah saat yang terasa sangat indah bagi Nabi Ibrahim kecuali ketika berada di dalam api pada masa itu. Kenapa? Kerana dia dijamin, Allah Subhanahu Taala sebutkan salaman. Kemudian inna fi zalika laayat liqaumin yu'minun. Itu semua menjadi tanda. Apa yang berlaku kepada Nabi Ibrahim itu sepatutnya adalah menjadi tanda kepada orang-orang yang beriman. Siapa yang beriman? Kita semua, alhamdulillah. Dan juga siapa yang beriman di semasa Nabi Muhammad SAW, iaitu Nabi Muhammad SAW dan juga para sahabat. Jadi mereka semua ni adalah orang beriman. Jadi apa yang berlaku kepada Nabi Ibrahim ni adalah menjadi tanda. Wa qala innamattakhaztum min dunillahi awsana mawaddatan bainakum fil hayatid dunya. Jadi Allah Subhanahu taala sebutkan selepas daripada itu lagi, iaitu orang-orang yang tidak beriman ni, mereka ni mengambil berhala-berhala. Mengambil berhala selain daripada Allah sebagai sembahan. Jadi, tapi sebenarnya Allah SWT sebutkan kat sini, memang betul apa Allah SWT sebutkan kat sini. Apa dia? Iaitu mereka ni berkasih sayang, nampak macam berbaik-baik, sedangkan mereka ni adalah tidak beriman. Mereka ni menyembah berhala, nampak macam mereka berbaik-baik. Sembah berhala, baik-baik pun sama-sama mereka. Jadi Allah SWT sebut kat sini, mawaddatan bainakum fil hayatid dunya. Tapi benda tu semua hanyalah berlaku di atas hidup dunia saja. Semasa hidup dunia, memang mereka ni nampak berbaik-baik, mereka nampak macam berkasih sayang. Kenapa? Kerana semua-semua berhala tu sama-sama mereka. Jadi, tetapi summa yaumal qiyamah, Allah Ta'ala sebut kat sini, hari kiamat adakah mereka akan berterusan macam tu? Tidak. Hari kiamat apa yang berlaku? Iaitu orang tersebut, yakfuru ba'dukum biba'd. Mereka ni akan tolak-menolak di antara satu sama lain. Yakfuru ba'dukum biba'd. Masing-masing kufur di antara satu sama lain. Aku tak kenal kau, kenapa kau ikut aku? Kenapa kau buat macam ni? Ketua kata kepada orang-orang yang mengikut, kenapa kau ikut aku? Aku buat salah. Jadi masing-masing barulah bergaduh-gaduh, dan bukan setakat itu saja, tapi Allah Taala sebut lagi selepas daripada itu apa dia? Wa yal'anu ba'dukum ba'dha
mereka tu melaknat di antara satu sama lain. Celaka, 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 kau kenapa kau, aku? Barulah nak betul. Jadi Allah Ta'ala sebutkan benda ni. Maknanya ialah nak mengingatkan kita bahawa itulah yang akan berlaku nanti di hari akhirat. Jadi orang-orang yang tidak beriman ni, sepatutnya mereka ni sedarkan apa yang akan berlaku di hari akhirat tu nanti. Allah Ta'ala sebutkan siap-siap, wa ma'uwakumun nar wa ma'lakum min nasirin. Allah Ta'ala sebut, tak ada. Mereka nak bergaduh ke, mereka nak melaknat sama-sama mereka ke, tapi mereka semua akan masuk neraka. Akan masuk neraka. Dan tidak ada lagi orang yang boleh tolong mereka selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Habis cerita Nabi Ibrahim yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam surah ini yang berkaitan dengan fitnah. Jadi kita nampaklah mana Nabi Ibrahim pun diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sehingga tidak dicampakkan ke dalam api, dan dicampakkan dalam api tapi Allah Ta'ala menyelamatkan dia. Kemudian kita beralih, Allah Ta'ala bawa kita pula dalam surah ini, iaitu ayat yang ke-26 ini tentang Nabi Lut alaihissalam. Okey, kita akan baca, fa'amana lahu Lut. Lalu berimanlah. Orang tak nak beriman. Orang tak nak beriman, jadi Nabi Lut telah beriman kepada Nabi Ibrahim. Jadi sebab tu dia kata fa'amana lahu, fa'amana lahu, maka beriman kepadanya, kepadanya iaitu dengan apa yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Hu tu ialah Nabi Ibrahim alaihissalam, Lut. Lut telah beriman. Jadi Lut ni siapa? Lut ni dikata ialah dia ni adalah ibnu akhi Ibrahim. Iaitu kita kata ibnu akhi maknanya bukan anak saudara. Dia ni adalah anak saudara kepada Nabi Ibrahim. Wa qala inni muhajirun ila rabbi. Wa qala inni muhajirun ila rabbi ni dikatakan dalam ahli tafsir, ahli tafsir mengatakan wa qala situ ialah berkata Nabi Ibrahim. Bukan Nabi Lut berkata. Nabi Ibrahim berkata. Ni ayat 26 . Jadi dia kata wa qala Ibrahim. Ibrahim tu, Nabi Ibrahim berkata inni muhajirun ila rabbi. Aku nak berhijrah kepada Tuhanku. Jadi disebutkan dalam kisah-kisah, disebutkan dalam kisah Nabi Ibrahim, dia ceritakan bahawa Nabi Ibrahim ni telah berhijrah. Asalnya daripada Syam, daripada Iraq, kemudian dia pergi ke Syam. Kemudian dia pergi ke Mesir. Kemudian selepas daripada tu banyaklah dia beralih-beralih kan. Tapi dia menetap akhirnya di Palestin. Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi dia berhijrah itu, dia kata inni muhajirun ila rabbi, dikatakan dalam tafsir jalan lain dia telah berpindah daripada Iraq ke Syam. Kemudian innahu wal azizul hakim. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu, dia itu aziz dan juga hakim. Maha perkasa dan juga maha bijaksana. Wa wahabna lahu Ishaq. Allah Ta'ala kata dan kami berikan kepadanya Ishaq. Maksudnya kisah Nabi Ibrahim ini masyhur, iaitu dia lama, dia tak dapat anak dan sebagainya. Kemudian tiba-tiba akhirnya dia dapat anak. Jadi mula-mula sekali ialah dia dapat anak ialah Nabi Ismail. Kemudian diberikan oleh Allah Ta'ala kepadanya Ishaq. Kemudian diberikan Yaqub. Wa ja'alna fi zurriyatihin nubuwah. Dan Allah Ta'ala katakan bahawa dan kami telah jadikan pada zuriatnya nubuwah, kenabian. Jadi dikatakan, disebutkan dalam kitab tafsir, dikatakan bahawa semua Nabi-Nabi selepas daripada Nabi Ibrahim, semuanya datang daripada keturunan Nabi Ibrahim AS. Termasuklah Nabi kita, Nabi Muhammad SAW adalah keturunan daripada Nabi Ismail. Jadi Nabi Ismail, Muhammad SAW bin Abdullah, kemudian seterusnya, sampailah kepada bin Ismail, kemudian Ismail bin Ibrahim. Jadi begitu juga lah Bani Israel. Bani Israel lah datang daripada keturunan, iaitu ramai Nabi-Nabi daripada Bani Israel. Dan Bani Israel ini adalah keturunan daripada Nabi Yaakob AS. Yaakob inilah bin Ishaq. Ishaq adalah bin Ibrahim. Jadi maknanya daripada Nabi Ibrahim ini ada dua orang anak saja, dan daripada dua orang anak inilah lahirnya keturunan, lahirlah Nabi-Nabi. Jadi Allah Ta'ala sebutkan kat sini, iaitu waja'alna fi zurriyatihin nubuwah. Allah Ta'ala jadikan daripada, sebab itulah kehebatan Nabi Ibrahim ini, iaitu Allah Ta'ala berikan kepada dia ramai Nabi-Nabi daripada keturunan mereka ini. Wal kitab, dan juga Allah Ta'ala sebutkan sini Al-Kitab. Al-Kitab dalam tafsiran ini kita Al-Kutub, iaitu kitab-kitab. Banyak kitab-kitab diberikan kepada keturunan Nabi Ibrahim AS. Iaitu siapa? Kitab-kitab apa? Iaitu seperti kitab Taurat, seperti kitab Injil, seperti kitab Zabur, dan juga Al-Quran. Jadi maknanya empat kitab besar
empat kitab besar yang kita wajib percayai itu, itu semuanya adalah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada keturunan Nabi Ibrahim. Kemudian wa atainahu ajrahu fid dunya, dan Allah Taala kata diberikan ajrahu, iaitu pahalanya, balasannya, iaitu di dunia lagi. Jadi di dunia ni bagaimana? Macam-macam Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Diberikan kerajaan, diberikan ini, diberikan itu dan sebagainya. Jadi itu adalah tanda-tanda benda-benda yang Allah Ta'ala berikan. Jadi maknanya sini disebutkan, iaitu Allah Ta'ala ni kan, dia boleh beri kalau dia nak beri balasan tu atas dunia kepada kita. Kadang-kadang kita insyaAllah kan baik kan, kita yakin, kita beriman dan sebagainya, dan Allah Ta'ala beri kembalasannya kepada kita di atas dunia ni, dengan limpahan rezeki, dengan macam-macam dengan kemenangan dan sebagainya, tetapi tidak menjadi syarat tidak menjadi syarat bahawa Allah Ta'ala tu beri barulah kita nak beriman. Tidak, kalaulah kita tidak mendapat pun, janganlah kita merasai bahawa apa yang kita pegang tu tak betul. Kita kadang-kadang kita beriman, tapi tiba-tiba kita diuji. Sebagaimana yang berlaku kepada Nabi Isa alaihissalam sebagai contohnya. Dia diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan orang tidak beriman, orang nak bunuh dia dan sebagainya kan. Sehinggalah dia diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nak menunjukkan bahawa tidak semestinya kita ini kalau tidak mendapat ganjaran di atas dunia hasil daripada kita kata kita ni beriman dah, kita ni yakin dah, kita ni bertakwa dah dengan betul dan sebagainya. Tiba-tiba kita ni tetap miskin juga, susah, berniaga tak jadi dan sebagainya. Maka kita jangan anggap bahawa itu adalah merupakan bala daripada Allah. Lalu kita beralih, tidak beriman, kita menjadi tidak bertakwa dan sebagainya. Itu tak betul. Jadi kita naklah yakin bahawa ajrun ni, iaitu pahala ni, ataupun pahala memang dapat. Tetapi ajrun dalam bentuk fizikal, dalam bentuk material dan sebagainya, kemungkinan Allah Ta'ala beri kepada seseorang itu. Kadang kemungkinan Allah Ta'ala tak beri kepada seseorang itu di dunia ini, tapi di akhirat pasti dia akan dapat kalau dia beriman dan juga bertakwa. Wa innahu fil akhirati laminas solihin. Tapi Nabi Ibrahim ini Allah Ta'ala berikan kepada dia, iaitu dua-dua dapat. Kata dunia pun dapat dan juga di akhirat tu pasti dia akan dapat. Allah Ta'ala kata tu sesungguhnya dia di akhirat termasuk dalam orang-orang yang soleh. Wa Lutan iz qala li qaumihi. Sekarang Allah Ta'ala ceritakan tentang kisah Nabi Lut alaihissalam. Apa yang berlaku kepada Nabi Lut, apa kaum dia, tindakan kaum dia terhadap dia, fitnah-fitnah yang dibuat oleh kaum Nabi Lut ni terhadap Nabi Lut alaihissalam. Allah Ta'ala kata apa? Walutan iz qala li qaumihi innakum lata'tun al-fahishata ma sabaqukum biha min ahadin min al-alamin. Kamu ni, Nabi Lut kata, kamu telah buat satu benda, iaitu apa? Lata'tun al-fahishah ma sabaqukum biha. Kamu ni buat satu kejahatan, satu perkara yang jijik. Fahishah ni satu benda yang jijik lah, iaitu yang dipanggil sebagai lewat ataupun homoseks pada hari ini. Ma sabaqukum, belum pernah lagi dibuat. Apa yang dibuat oleh kaum Nabi Lut ni belum pernah dibuat sebelum daripada tu oleh manusia-manusia. Jadi maknanya kat sini kan, kaum-kaum yang sebelum daripada tu tak pernah buat kerja-kerja ni. Tiba-tiba kaum ni buat, kaum Sodom dia dekat Laut Mati sekarang itu. Jadi dan apa yang dibuat oleh kaum Nabi Lut ni sebenarnya bukan hanya tidak pernah dibuat oleh manusia, jin pun tak pernah buat. Sebagaimana dalam tafsir jalan lain dia kata minal insi wal jin. Sebab tu Allah Ta'ala sebut ni min ahadim minal alamin. Seorang pun tak ada pun atas alam ni maknanya manusia dan jin yang buat kerja macam tu. Jadi memang dahsyat betul lah yang dibuat oleh kaum Nabi Lut ni. Kemudian Allah Ta'ala sebut lagi a'innakum, ada beberapa perkara yang dibuat oleh kaum Nabi Lut ni. A'innakum lata'tunar rijal. Yang pertama sekali ialah lata'tunar rijal. Nabi Lut kata kamu semua ni mendatangi lelaki. Jadi Allah Ta'ala sebutkan dalam bahasa yang kita boleh fahamnya, iaitu kan dalam bahasa tidak sebut dengan homoseks dan sebagainya, tapi dia sebut sini ialah lata'tunar rijal. Sebagaimana di atas juga Allah Ta'ala sebut gunakan perkataan al-fahishah, membuat satu benda yang jijik. Kemudian Allah Ta'ala sebut dengan detail kat sini, ya innakum lata'tunar rijal. Kamu ni mendatangi lelaki. Artinya tak nak perempuan, nak lelaki. Kemudian tu yang pertama, yang kedua, wa taqta'una as-sabil. Dan kamu ni memotong jalan. Apa maksud memotong jalan? Kalau ikut terjemahan memotong jalan. Jadi ahli-ahli tafsir telah membuat beberapa penafsiran terhadap wa taqta'una ar-rijal ni.
wataqta'una sabil, minta maaf, wataqta'una sabil. Yang pertamanya dikatakan ialah mereka ni akan tunggu siapa-siapa yang lalu di kalangan lelaki, siapa-siapa yang lalu di tempat mereka tu, mereka akan ajak buat kerja, memaksa orang-orang tu untuk buat kerja yang jijik ni juga, iaitu homoseks ni. Itu yang pertama, memaksa orang yang lalu di tempat mereka untuk melakukan kerja jijik ni. Yang keduanya ialah mereka ni wataqta'una sabil ni ialah ertinya ialah menjadi pirate, kata-kata kan, ha, jadi pirate, apa ni, menjadi lanun. Ha, siapa-siapa yang lalu di tempat mereka, mereka menunggu di tempat-tempat jalan-jalan untuk melanun orang tu, untuk merompak orang tu. Itu kerja yang dibuat oleh kawan Nabi Lut. Itu yang kedua. Yang ketiganya, wataqtuna fi nadikumul munkar. Dan kamu mendatangi, kamu bersama-sama, wataqtuna fi nadikum. Nadi ni ertinya ialah tempat berkumpul. Dalam bahasa Arab, nadi. Sampai sekarang pun ada digunakan perkataan tu, iaitu nadi, nadi dia tu. Nadi ni ialah macam kelab lah. Kelab ni tempat berkumpul, social gathering kat situ. Orang akan berkumpul kat situ kan. Kita pun sekarang ni, zaman sekarang kan banyak kelab-kelab kan. Jadi, mereka pun ada kelab juga pada masa tu. Jadi, kelab-kelab mereka ni, tempat-tempat perhimpunan mereka ni, tempat buat apa? Iaitu mereka buat wataqtuna fi nadikumul munkar, iaitu mereka buat kerja tu. Kerja homoseks tu. Maknanya sini, yang disebutkan ialah homoseks mereka ni bukan dibuat secara selindung-selindung, bukan. Bukan dibuat di rumah-rumah senyap-senyap, bukan. Tapi mereka buat benda ni terang-terangan. Bila ada pesta apa pun, mereka akan buat bersama-sama. Jadi macam sekarang lah kan, kita ada kan pesta seks bebas, pesta kan, benda tu dah jadi lumrah kan. Ada pantai yang tak ada pakaian lah, dan macam-macam sekali yang dibuat oleh manusia. Jadi maknanya benda ni Allah Ta'ala dah sebut lah. Iaitu zaman dulu lagi, mereka ni advance dah. Kawan Nabi Lut ni, mereka ni dah buat homosek ni secara beramai-ramai, secara tak malu-malu dah. Memang dah jadi satu lumrah bagi mereka ni. Jadi Allah Ta'ala sebut, itu tiga perkara yang dibuat oleh mereka ni. Iaitu buat homoseks, kemudian memaksa orang ataupun membuat perompakan. Dan yang ketiganya, buat pesta. Pesta seks bebas ni. فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا إِئْتِنَا بِعَذَابِ اللَّهِ. Apa dia? Bila Nabi Lut ni mengajak mereka untuk buat baik, untuk tinggalkan benda-benda jahat ni, untuk beriman kepada Allah, apa jawab mereka? Mereka kata, mana-mana, cuba bawa azab, kata. Kami buat macam tak ada azab pun, okey je. Tengok kan. Sama lah macam sekarang ni kan, yang berlaku kan. Orang-orang yang buat kerja-kerja kotor, orang buat kerja jahat ni. Mereka ni, sekarang ni apa yang mereka katakan? Mereka, seolah-olah yang mereka berkata, walaupun kadang-kadang mereka tak berkata lah dengan terang-terangan. Tak ada pun. Kata, kami buat, tengok, kami buat. Kami, kalau kamu kata ini jahat sangat kan, tak ada pun. Tak ada pun, tak ada kerja, tak ada bala pun daripada Tuhan. Kalau ada bala, adalah bala. Yang berlaku sikit-sikit tu tak kisah. Tapi kami ni buat ramai-ramai, tak ada apa-apa pun. Dah banyak kali dah berlaku kan. Dah berapa puluh tahun dah kami buat. Tak ada masalah pun. Ini maknanya kata-kata yang sama. Yang disebutkan, yang dikatakan oleh kaum Nabi Lut kepada Nabi Lut alaihi salam. Jadi mereka berkata, angkolu tina bi'azabillah. Bawa lah tu, bawa lah bala daripada Allah tu. Dia kata, in kunta minas sadiqin. Kalau kamu ni orang yang benar. Tengok cabaran dia kan. Qala rabbin surni alal qawmil mufsidin. Apa doa Nabi Lut? Jadi Nabi Lut kata, habislah. Aku dah berdakwah, aku dah buat semua. Dia kata, Nabi Lut akan berkata, unsurni, ya Allah, tolonglah aku untuk hadapi kaum yang jahat ni, kaum yang teruk ni. Jadi, apakah seterusnya yang berlaku kepada umat Nabi Lut selepas daripada itu kan, apakah jawapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Insya-Allah esok sama-sama kita akan jumpa lagi dalam sesi seterusnya, iaitu pada muka surat 340 300 minta maaf esok kita akan masuk muka 400 insya-Allah, 400 bukan 340 400 insya-Allah. Jangan lupa untuk share, silakan share dengan kawan-kawan insya-Allah apa siaran kita pada kali ini. InsyaAllah, jangan lupa esok jumpa lagi. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.